Yang terhormat mulia pada Kesteri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman pagi tadi berkenan berangkat bagi menyaksikan kejohanan The Brunei Darussalam Junior Table Tennis 2019. Kejohanan berlangsung di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Menglait. Berangkat sama anak de Duli Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Yang Terhormat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim dan Yang Terhormat Mulia Pengiran Anak Munirah Madhul Bolkiah. Dalam kejohanan ini, Yang Terhormat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim menyertai kategori perseorangan lelaki bawah 13 tahun. Kejohanan ini merupakan anjuran Persatuan Pingpong Negara Brunei Darussalam dan disokong oleh Jabatan Belia dan Sukan. Tazkirah subuh melalui program Masjidku Makmur Negara Berkat awal pagi tadi membawakan tajuk Matahari, Bumi dan Cuaca, Tanda-tanda Kebesaran Allah bersempena Hari Kaji Cuaca Sedunia. Majlis berlangsung di Masjid Umar Ali Saifuddin, Ibu Negara. Hadir bersama-sama jemaah yang berhormat Pihin Orang Kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Othman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Pihin Datu Lera Raja, Major Jeneral Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Yang berhormat Datu Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Dan yang berhormat Datu Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Tazkirah disampaikan oleh Awang Haji Samali bin Haji Adam, Pengarah Perhubungan Awam dan Hal Ehwal Antarabangsa, Universiti Islam Sultan Sharif Ali Nisa, yang antara lain menekankan bahawa manusia sewajarnya perlu berfikir tentang kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menjadikan matahari, bumi dan cuaca dengan begitu teratur agar manusia dapat mengukuhkan lagi keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mencari kebenaran tentang Tuhan, maka Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Falamma ra'asy-syamsa bazighatan qala Bagi meningkatkan lagi kesedaran mengenai kepentingan untuk melaksanakan ibadah sembahyang dengan betul sekaligus memperbaiki sembahyang dari segi teori dan praktikal, pagi tadi diadakan program Mudahnya Sembahyang. Program Kendalian Pusat Dakwah Islamiah Jabatan Pengajian Islam dan Bahagian Kemajuan Syiar Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama itu berlangsung di Taman Haji Semuda Umar Ali Saifuddin, Ibu Negara. Hadir yang berhormat Pihin Orang Kaya Seri Kerna Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Othman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Pihin Datu Lera Raja Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Yang berhormat Datu Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dan yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Acara dimulakan dengan senaman pemanasan badan beramai-ramai sebelum diteruskan dengan perasmian program Mudahnya Sembahyang sempena sambutan Isra dan Mikraj peringkat negara tahun 1440 Hijrah dengan Workathon. Program yang membawa tema Sembahyang Membentuk Umat Bertakwa ini menyediakan lebih 30 petak pameran yang terdiri daripada jabatan-jabatan kerajaan di bawah Kementerian Hal Ehwal Ugama, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan syarikat-syarikat swasta.
pengisian program antaranya demonstrasi sembahyang menurut mazhab Syafi'i, klinik Al-Quran dan di samping diselitkan dengan pelbagai aktiviti seperti kuis, peraduan menulis khat dan peraduan mewarna. Program bertujuan bagi menghayati seruan Allah Subhanahu Wa Taala dan mengongsikan informasi kepada orang ramai melalui dakwah secara langsung. Pantaran Sastra Dewan Bahasa dan Pustaka 2019 Semarak Sastra Merdeka menjadikan puisi, sajak dan syair yang merupakan ilmu sastra yang dinamik sebagai wadah mencetuskan semangat cintakan negara dan bangsa. Acara tersebut kendalian Dewan Bahasa dan Pustaka. Bahan beritanya menyusul selepas ini. Dewan Bahasa dan Pustaka semalam mengadakan acara Pantaran Sastra Dewan Bahasa dan Pustaka 2019 Semarak Sastra Merdeka. Acara yang berlangsung di Balai Pameran Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Pusat itu diadakan bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-35 tahun sekaligus meraikan Hari Puisi Sedunia. Hadir yang berhormat Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir Datin Paduka Dr. Hajah Nurlela binti Datuk Paduka Haji Abdul Jalil, setiausaha tetap di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Melalui pantaran sastra DPB tersebut, para karyawan menjadikan puisi, sajak dan syair yang merupakan ilmu sastra yang dinamik sebagai wadah mencetuskan semangat cintakan negara dan bangsa. Sementara itu, Hari Puisi Sedunia yang diisytiharkan pada tahun 1999 bertujuan mendukung gerakan membaca, menulis dan menerbitkan puisi di seluruh dunia. Kegiatan pantaran sastra dihasrat dapat menyatukan penggiat seni dan aktivis sastra dalam sama-sama mengekspresikan semangat nasionalisme dan kecintaan terhadap negara, bangsa dan agama. Datu Ninimo berbasah kuyup, berpayung hujan sesejuk salji yang berkat tengah malam. Sebagai pelajar undang-undang yang mampu mempelajari dua aliran perundangan iaitu civil dan syariah melalui program Dwi Ijazah adalah merupakan satu keberuntungan dibandingkan dengan pelajar yang hanya mempelajari satu aliran perundangan sama ada civil atau syariah saja. Perkara tersebut di antara yang disentuh oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Wang Salim bin Haji Besar, Ketua Hakim Syar'i semasa Majlis Makan Malam Undang-Undang 2019 malam di Hotel Mulia Anggrek Desa Berakas. Untuk menjadi pengamal undang-undang yang baik, hendaklah ada dalam diri seseorang itu, iaitu sifat yang dikatakan sifat adalah ataupun integrasi yang tinggi. Selain daripada sentiasa memantapkan diri dengan ilmu yang mantap, di samping ketahanan diri yang jitu serta pegangan yang jelas dalam isu-isu perundangan. Majlis makan malam tersebut diadakan bagi memberikan pendedahan kepada para pelajar mengenai kerjaya di dalam bidang perundangan, di samping sebagai pembakar semangat, sumber inspirasi dan seterusnya menjadikan para pelajar undang-undang mempunyai misi serta visi yang jelas di dalam dunia perundangan. Juga hadir yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Paduka Setiraja, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Suhaili bin Haji Muhyiddin, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah, Hakim-Hakim Mahkamah Tinggi Syariah, Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor Universiti Islam Sultan Syarif Ali Unisa dan Dr. Hajah Mas Nuraini binti Haji Muhyiddin, Dekan Fakulti Syariah dan Undang-Undang Unisa selaku pengerusi majlis. Majlis dianjurkan oleh Fakulti Syariah dan Undang-Undang Unisa. The Brunei chapter of the
Penghulu mungkin perlu mempunyai semangat tinggi dan tekad serta bersedia menghadapi apa saja cabaran-cabaran dalam memikul amanah untuk memenuhi keperluan harapan anak buah mukim dan kampung. Penghulu mukim juga diharap akan mampu memikul amanah yang dipertanggungjawabkan oleh Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, iaitu sebagai pemimpin akar umbi yang perlu ditanai dengan sebaik-baiknya. Yang Berhormat Pengiran Haji Muhammad bin Pengiran Haji Osman alias Othman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, yang juga Ketua Kampung Masjid Lama Pekan Muara Sabun dan Pelumpong, Mukim Serasa, berucap pagi tadi semasa Majlis Pengundian dan Pemilihan Calon Penghulu Mukim Mentiri. Yang Berhormat juga menekankan mengenai peranan dan tanggungjawab yang perlu ditanai dan dilaksanakan oleh penghulu mukim yang menyeluruh dan penuh cabaran yang merangkumi semua aspek dalam hal ehwal kehidupan penduduk-penduduk mukim dan kampung, termasuk pembangunan ekonomi, sosial, keselamatan, keagamaan dan kebudayaan. Majlis diteruskan dengan pengundian calon tunggal bagi jawatan penghulu mukim mentiri, iaitu Ong Ramli bin Haji Abdul Karim berusia 52 tahun dan berkhidmat sebagai pegawai pendidikan Institut Pendidikan Teknikal Brunei. Juga hadir Pengiran Kamal Arifin bin Pengiran Haji Muhammad Yassin, pemangku penolong pegawai daerah Brunei dan Muara. Pengundian dan pemilihan di Dewan Kemasyarakatan Mukim Mentiri adalah bagi penduduk Kampung Mentiri, Rancangan Perumahan Negara Kampung Pancur Mengkubau dan Rancangan Perumahan Negara Kampung Mentiri Kawasan 1 dan 2. Manakala bagi penduduk kampung Batu Marang pula, pengundian dan pemilihan calon penghulu mukim mentiri diadakan di Sekolah Agama Batu Marang. Sementara itu, bagi penduduk Kampung Sungai Buloh dan skim Tanah Kurnia Jati Kampung Sungai Buloh, ianya berlangsung di Masjid Kampung berkenaan. ...41 orang mualaf menyertai bengkel pelestarian budaya dan bahasa Melayu Brunei dalam kalangan asnaf mualaf Anjuran Akademi Pengajian Brunei, Universiti Brunei Darussalam dengan kerjasama Pusat Dakwah Islamiah. Bengkel yang turut disokong oleh Bank Islam Brunei Darussalam itu berakhir petang tadi di Dewan Persidangan Pusat Dakwah Islamiah. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Agama. Bengkel bertujuan untuk mendedahkan dan mengekalkan penggunaan budaya dan bahasa Melayu Brunei dalam kalangan asnaf mualaf. Majlis diselajurkan dengan penyerahan sumbangan buku bimbingan asas Fardu Ain untuk asnaf mu'alaf yang disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Yusri bin Haji Wahsal Felah, Ketua Perhubungan Kerajaan dan Projek Khas BIBD kepada Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Agama. Malam Minggu Pusat Belia edisinya yang keempat semalam menerima kunjungan yang sangat memberangsangkan daripada pengunjung dalam dan luar negara. Aktiviti yang mengandungi pelbagai produk industri kreatif diadakan sebulan sekali itu diadakan di Pusat Belia di Ibu Negara. Dalam temubual bersama ahli jawatankuasa Malam Minggu Pusat Belia sejak edisi pertama diadakan pada bulan Januari tahun ini, pelbagai aktiviti merangkumi keusahawanan, kesihatan serta seni diadakan dan seperti matlamatnya untuk meningkatkan produktiviti industri kreatif yang dipimpin oleh kalangan belia sendiri. Aktiviti tersebut akan membawakan beberapa pengusaha dan aktiviti lain dalam setiap edisinya. Sebenarnya yang kami kan show ni, yang bahawa belia-belia ni, ini kan menyambut titah sultan lah, yang belia kita ni mesti proaktif dalam seperti entrepreneurship. Ini salah satunya MMP Bank ni sebagai sebuah platform. Pada edisi kali ini, aktiviti keagamaan seperti bengkel tajwid dan muratal serta bengkel asas khat diwani jali juga dimuatkan yang bertujuan memberikan peluang kepada pengunjung untuk menimba ilmu di samping membuat aktiviti-aktiviti yang lain. Yang
Aktiviti yang diadakan pada setiap minggu pertama setiap bulan ini memberikan peluang kepada pengusaha-pengusaha belia mempamerkan produk-produk mereka serta memberi peluang kepada pengunjung untuk terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang berfaedah. Beberapa penganjur aktiviti turut memberi pandangan yang positif semasa ditemui. Alhamdulillah, ini sudah bulan kedua kami menyambut cabaran MMPB, iaitu maksudnya kami support muda-mudi pusat belia, and then alhamdulillah malam ini sambutan meriah, tidak disangka-sangka dalam 70 lebih orang mengikuti acara kami pada malam ini. Harapan saya untuk memperluas para local seller dan collector yang mana menunjukkan Hot Wheels ini bukan hanya untuk peringkat dari kanak-kanak, malahan hingga peringkat dewasa. Sambutan malam ini alhamdulillah sangat bagus daripada yang biasa kami buat. Kawasan Simpang 289, Simpang 288 serta Simpang 342 Kampung Tungku dan kawasan sekitarnya akan mengalami penutupan sementara bekalan elektrik esok. Penutupan disebabkan oleh kerja-kerja penukaran overhead ke ABC. Berikut kita ikuti maklumat lanjut mengenainya. Hampir 1,000 pelari dalam dan luar negara menyertai larian Borneo 2019 yang diadakan buat pertama kalinya. Acara yang dianjurkan oleh Akif Marketing and Events Management dan Persatuan Atletik Brunei Darussalam diadakan di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negara Hassanal Bolkiah. 5 kategori dipertandingkan antaranya 21 km terbuka bagi lelaki dan wanita, 10 km cabaran korporat dan 3 km fun run keluarga. Pelepasannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Major General Bersara Datuk Paduka Sri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Mulok Datuk Sri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Yang Berhormat Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan juga menyertai acara 3 km fun run keluarga. Pasukan SEAL muncul juara cabaran korporat sementara 10 km lelaki dimenangi oleh Mastani bin Muhammad Yusof. Manakala Chin Lee Vun memenangi kategori 10 km wanita, Jenny Tan Fan Ling pula menjuarai kategori 21 km wanita. Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan menyampaikan hadiah kepada pemenang-pemenang. Bagi kategori 21 km lelaki yang diraih oleh Safli Ahar, kategori 21 km terbuka wanita dijuarai oleh Dan Mukuhi dan 21 km terbuka lelaki dimenangi oleh Josfat Kiptanoi Tui Chobe. Melalui larian ini, kesemua sumbangan dan kutipan akan diserahkan kepada pelbagai badan kebajikan. Pasukan Brunei DPMMFC meneruskan saingan Liga Perdana Singapura malam ini di laman sendiri menentang Tampines Rover FC. Perlawanan yang berlangsung di Stadium Negara Hassanal Bolkiah berakas. Keputusan perlawanan setakat ini, pasukan Brunei DPMMFC 0, Tampines Rover FC 0. Bola sepak Piala FA Brunei DST, Majlis Sukan Polis Diraja Brunei yang hanya beraksi 10 orang pemain mara ke separuh akhir setelah menewaskan IKLS FC melalui jaringan emas dalam aksi perlawanan suku akhir semalam di Kompleks Sukan Berakas. MSPDB terpaksa bermain 10 orang apabila pengadil melayangkan kad merah buat Muhammad Faiz Fakhur Razi Rashid pada minit ke-50 sekaligus diperintah keluar padang. Kedudukan kosong sama itu kekal hingga tamat 90 minit permainan dan memaksa perlawanan diheret ke masa tambahan. Jaringan Zakius Anak Sichun dengan permainan berbaki 2 minit dalam masa tambahan membawa MSPDB mara ke separuh akhir Piala FA Brunei.
6 pasukan lelaki dan 3 pasukan wanita akan berentap dalam kejohanan bola keranjang Liga Kebangsaan 2019 kali pertama yang membuka tirainya semalam. Acara pembukaan rasmi kejohanan tersebut disempurnakan oleh Awang Alex Kuang, pengerusi Persatuan Bola Keranjang Brunei Darussalam. Perlawanan pembukaan menyaksikan pertemuan di antara pasukan Brunei Muara A berjersi kuning menentang pasukan Kuala Belait. Dalam perlawanan tersebut, pasukan Kuala Belait berjaya menewaskan pasukan Brunei Muara A dengan keputusan 77-68. Terdahulu, pasukan Brunei Muara B berjaya mencatat kemenangan menewaskan pasukan Suria 80-65 dan pasukan Temburong tewas kepada pasukan Tutong dengan keputusan 63-80.